Baik, majikan diminta telus melaporkan sebarang jangkitan COVID-19 kepada Pejabat Kesihatan Daerah atau Jabatan Kesihatan Negeri. Tindakan itu bagi mengawal penularan COVID-19 dalam kalangan pekerja. Jelas Esko Kesihatan dan Anti Dadah Melaka Dr. Muhammad Akmal Saleh, apabila berlaku sebarang jangkitan COVID-19, tidak semestinya premis atau kilang itu akan ditutup sepenuhnya. Jika dapat dikawal lebih awal, hanya kes positif atau unit terlibat diarah untuk tidak bekerja atau beroperasi sementara waktu. Jadi ini memerlukan kerjasama semua pihak. Kami Jabatan Kesihatan tak mampu nak buat semua. Daripada investment pun tak mampu nak buat semua. Jadi ia memerlukan kerjasama semua pihak untuk transparent, maklumkan kepada kami supaya kami tahu awal dan kita boleh kawal awal. Dan kita sebenarnya, untuk pengetahuanlah, kita di pihak kesihatan, kita memang kalau boleh penutupan kilang bukanlah perkara yang yang utama. Yang utama adalah kita nak mengawal penularan tu. Jangkitan COVID-19 di Melaka membabitkan tempat kerja kembali menunjukkan peningkatan. Operasi mengejut dijalankan di premis atau kilang yang mempunyai kes COVID-19 namun tidak dilaporkan kepada pihaknya.